Ini dia. Selamat petang semua. Stadium Mukah sudah buka. Petang ini kita akan di dalam stadium. Let's go. Jom masuk. Okay, sudah register. Oh, it's steady ya. Ini dia stadium Mukah. Okay, kita simpan bagang dulu. Apa tekan Garmin lagi. Detect GPS. Kita ready-ready untuk run di stadium. Tempat letak, saya letak Amino Energy. Perisa Oren Amino Energy. Okay, my favorite place. Okay, let's go. Target pace 8, 7, 6, 5, 4. Okay, TMJ ada di muka. Masuk YouTube. Hashim masuk YouTube. Steady. Lama tidak running sini. Akibat COVID. Penuh dengan rumput. Pace 7. 2 km sudah pace 7. Next, now kita buat. Oh, ini Mukah FA lawan Miri FA. Pertandingan bola pun sudah bermula. So 2 km pace 7 settle. Next 2 km pace 6 increasing. Ya. Yeah. Oh, kita tengok larian berhalangan. So YouTube. Geng lama tidak jogging stadium. Stadium baru buka. Kalau minggu tak? 2 minggu kan? Oh, mampu kah? Tambah pace 5. Adakah anda pasti? Lama tidak running ini. Kita test power dulu. 2 km pace 7. 2 km pace 6. 2 km pace 5. Mana yang sempat? Ini sudah 13 km. Hahaha.
Imam Nok. Okey, tidak dapat pace 5. Fail. Heart rate naik. Naik sampai 180. Slow-slow dulu. Ini tidak boleh lawan ini. Ini cita. Itu dia, geng MPG, polis bantuan meneruskan larian sampai 15 km. Satu run saja lagi dia. Saya datang lambat, baru 5 km. Pace 5 pada kilometer ke 5 dan 6. Kilometer ke 6 tidak dapat maintain pace 5. Heart rate naik. So saya kena slow down dulu. Lama tidak run stadium. Sudah berkulat, sudah terik. Okay, tugas kami untuk clearkan kulat ini dengan berlari. Okay, teruskan. Sikit lagi. 5.5 km. Okay, cukup. Maghrib sudah. Pukul 6.21 PM. Azan sudah. Tengok, inilah stadium muka. Average pace 6.50. Okey lah. Test power, slow run, medium dan makin laju. Sebab sama test saya punya heart rate macam mana. Sebab recovery lama tidak running. So balik kerja, pasang kasut, terus run. Siapa ada di muka petang-petang boleh run di stadium muka. Weekend memang ramai. Sudah buka sudah. Okay, that's all. Jangan lupa like, comment and subscribe, terutama geng MPG 3 orang ni tadi. Okay, bye bye. Ni dia 15 km, pace 5. Berapa masa? 1 jam 20 minit. Ini confirm 10 km under 1 hour. Terbaik. Malam sudah. Aduh. Next time beli jam. Kamu laju ini, berbaloi beli jam. Koros, Garmin. Aduh.